3 kilo hilang dalam masa 3 hari selepas improvekan masalah perlawasan. Ini cerita Hasliza, seorang wanita yang menetap di Negeri Sembilan. Masalah sembelit menerukkan lagi keadaan kebuncitan. Jarang ketandas walaupun hari-hari makan. Sakit perut memulas-mulas tapi tak keluar bila diteran. Badan penuh toksik, perut sebu, rasa tak nyaman. Sebabkan tak tahan, akhirnya Hasliza apply jadi student Batek Fitness. Sebabkan Batek Fitness hanya fokus 100% kepada pemakanan. Tak nak lagi dah cuba julap, asam dan produk detox bertantan. Selepas jadi student Batek Fitness, Hasliza diberikan meal plan. Tinggal ikut je makanan senang nak dapat secara harian. Chia seed dan flaxseed kisar juga dijadikan amalan. Ambil satu sudu kecil pada waktu pagi dan campurkan dengan minuman kegemaran. Awal-awalnya tak nampak apa-apa kesan. Tapi lama-lama, badan makin lama makin ringan. Badan lansing, muka kusam dah ramai dah perasan. Cukup seminggu, makin lancar masalah pembuangan. Tak ada lagi dah berpeluh-peluh mengadap dinding sambil tunggu hasil keluaran. Tuk-tuk-tuk, dalam masa 3 hari, 3 kilo habis kelesapan. Syukur mudah pula kali ni. Alhamdulillah, Allah izinkan. Daripada cerita Hasliza ni, masalah pembuangan akan terukkan lagi masalah obesiti. Yang paling penting, amalkan diet seimbang setiap hari. Serta amalkan senaman ikut kemampuan diri. Chia seed flaxseed kisar di beg kuning sedia menanti.